Hello guys, selamat datang ke channel Kaki Bola. Jangan lupa tekan butang subscribe dan juga loceng notification untuk dapatkan info berkenaan Liga Tempatan. Pemain muda berbakat besar Johor Darul Ta'zim, Arif Aiman Hanafi mengejutkan dunia bola sepak tanah air apabila beliau menunjukkan aksi terbaik dalam kemenangan 6-1 menewaskan Penang FC dalam aksi separuh akhir Piala FA. Dalam perlawanan tersebut, Arif Aiman telah meledak hat-trick untuk membantu pasukan JDT mara ke final Piala FA. Tiga lagi jaringan JDT disumbangkan oleh Bergson da Silva, Fernando Forestieri dan Syahmi Safari. Di sebalik hat-trick yang dijelmakan oleh Arif Aiman semalam, sebenarnya pemain paling bernilai MVP itu telah meleburkan rekod yang dipegang oleh Safawi Rasid sebagai penjaring hat-trick termuda JDT. Perkara ini telah dikongsikan oleh pasukan JDT sendiri dalam muat naik di laman Instagram rasmi pasukan itu. Arif Aiman Hanafi muncul pemain termuda kelab bola sepak Johor Darul Ta'zim melakukan jaringan hat-trick apabila beliau menjaringkan 3 gol menentang pasukan Penang FC dalam perlawanan Piala FA. Arif yang berusia 20 tahun 3 bulan dan 1 hari, rekod sebelum ini dipegang oleh Safawi Rasid yang menjaringkan hat-trick ketika berusia 21 tahun dan 12 hari. Musim ini merupakan antara musim terbaik Arif Aiman sebagai pemain JDT apabila beliau sudah diturunkan sebanyak 22 perlawanan dalam semua pertandingan. Daripada 22 perlawanan tersebut, beliau berjaya meledak 3 gol dan menyumbangkan 11 bantuan gol. Sampai di sini sahaja perkongsian untuk kali ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan share channel Kaki Bola. Sampai berjumpa lagi di lain video.